Assalamualaikum. Ini cara kita membuat Google Form. Okay, yang pertama kita buka Google Classroom. Kemudian kita pergi ke item ni dan klik Drive. Okay, kemudian kita klik New. Okay. Kemudian pergi kepada Google Form dan blank form. Okey, kemudian kita pergi pada sini, tulislah katalah kita nak kelas BM contoh kan. Okey, kemudian ni kita bolehlah arahan ke apa ke kan. Okey, kemudian pergi pada sini, biasanya yang first ni kita tulis tarikh. Okay. Okay. Dia nanti kalau tarikh ni dia automatik akan keluar dia punya date. Okay. Kemudian kita tambah kat sini eh. Okay. Tambah, katalah nak tulis nama pelajar tu kan. Okay. Dah nama. Okay. Kemudian kalau kita nak apa-apa lagi, kita tambah lagi lah. Kita tambah, katalah kita nak letak kelas atau tingkatan ke. Nanti bolehlah buat sini satu setia. Okey, lepas tu bawah ni satu dinamik. Ni kalau kita senang nak ambil kehadiran budak, untuk kehadiran senanglah. Okey, dan telah kita nak masuk video ke apa ke, kita boleh pilih dekat tepi ni eh. Okey, kita boleh pilih video. Video apa kita nak? Okey, kita boleh masukkan link tu. Okey. Okey, kemudian search tu. Okey, lepas tu klik kat sini dan select. Dah masuk. Lepas tu kita tulislah apa. Ini video untuk panduan apa-apa ke kan. Panduan bla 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 macam tu kan. Okay. Tu kalau nak tambah lagi video lain pun boleh. Kalau tak nak pun tak apa. Okay. Kemudian untuk yang dia punya background semua kita boleh pilih lah kat sini. Okay. Katalah kita nak pilih gambar kan. Okay, berkaitan dengan sekolah ke apa ke boleh. Ni yang dia sedia ada. Tapi kalau kita nak upload gambar lain, tentu kita ambil daripada kita punya laptop ke apa, kita boleh ambil gambar ni contoh eh. Okay. Lepas tu dia dah upload. Okay. Okay, nanti terus je done. Okay. Okay, dah keluar gambar tu atas. Okay, nak pilih color untuk background dia boleh pilih kat sini. Kalau nak color apa-apa kan. Okay, pink. Okay, lepas tu dia punya background saya nak pink ataupun grey ke, boleh pilih. Okay, lepas tu tulisan kalau nak tukar-tukar boleh kat sini eh? Okay, kemudian dah selesai semua tu. Kalau benda-benda ni, kalau tak nak gambar ke, tak nak color ke apa pun tak apa. Buat yang basic tadi pun tak apa. Okay, kemudian kita pergi pada setting. Okay. Ni kita antik dia. Okay, kemudian kita save benda tadi tu. Okay. Kemudian kita nak ambil link dia, kita pergi pada send, pergi pada paperclip ni. Dan ni link dia panjang, jadi kita pendekkan. Tekan short ni, shortkan dia punya ni, lepas tu copy. Kemudian kita copy lah pergi mana-mana. Kalau saya selalu pergi Telegram dan saya copy kat sini, paste dekat sini. Okay. Kemudian dah siap. Okay, kita nanti kalau kita nak tengok kehadiran, pergi respon ni lah, nanti ada kat sini eh. Okay, tu je lah.